Good, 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 good. Come on, squeeze. How good is good. Come on, Dana. Come on. Very good. Yep. Squat again a bit. Hey, squat. Good. Masa squat. Yep. Lagi, lagi, lagi. Go, lagi. 8. Okay, tahan dekat tengah-tengah. Tahan dekat tengah-tengah. Tahan dekat tengah-tengah. Hold. Hold. Bawa lagi. Pandang coach. Senyum. There you go. Go, go. Terus, terus, terus. Semua orang terus. Shot, shot. Yep. Control, control. Go, go. Tengku, go. Yes, yes. Yep, terus. Tarik. Yes, tarik. Shot. Well done, good shot. Laju, tarik, laju, tarik, laju, tarik, laju. Yep, good, good. Yes, yes, yes. Badan bawah, badan bawah. Go, go. Okay, Adam, tarik, tarik. Tarik, Adam. Okay. Go, go, come, come. Yep, good, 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 yep. Badan bawah. Good.